Mulai sekarang jangan suka panggil kulu macam itu. Tak mau, tak mau. Oh, ini tengok sekejap lagi hujan. You orang tengok. Apa panggil kulu. Hali, kulu. Apa kulu. Jangan lagi cakap kulu. You orang kasih doa yang baik buat uncle. Apa mau cakap kulu. Nanti hujan betul-betul baru tahu you orang tengok uncle tembak dekat buntu baru tahu. Sudah kawan-kawan. Jangan ada yang cakap kulu macam itu, jangan. Hanya marah uncle. Uncle marah betul lah.